Tengok ini budak lambat datang ini. Hai, kepala dia. Hello guys. Hai. Kita orang baru lepas badminton session di AMPM. Pukul 6 sampai pukul 8, 2 jam. RM10 sejam, so 20 collect berapa orang? 6 orang, RM3 lebih seorang lah. Berbaloi. Setiap petang aktiviti ni mesti dijalankan setiap hari. Yes. Okey. Aktiviti sihat. Kononnya lah setiap hari. Tapi sebab ni kita orang akan, okey? okey, sekejap. Bye. Kami rasa ada mam ko. Kami sifat boleh ke madah sifat hati sebab kena belakang. Belakang sudah pepek tadi. Boleh kami sifat hati sebab